Apa masalah jam ni? Polis tak kawal tu. Hello, moch. Nampak baju purple. Kita nak pergi Violet Sky, Siti Nurhaliza 30 years. Tengoklah ni. Ya Tuhan. Dia jam apa tau? Mang, dah standby. The plan is check in, mandi, siap-siap, tukar baju, terus shoot naik atas. Kita orang sebenarnya tak ada plan pun lagi nak naik cable car ke, nak shoot pakai kereta ke. Pakcik tu tengah mengecat. Punca jam lah dia ni. Kita dah sampai. Lalu Ini punya outfit ada lepas-lepas sikit. Art layer dengan seluar. Okay. Semua pakai seluar kan pelik. Semua tahu. Jadi besar-besar. Cantik, Allah cantik. Okay, ni baru abang minit sebelum. So lagi lagi 45 minit sebelum gate buka. So kita makan dulu. Kita dekat. Boleh lah no, sikit-sikit. Buatlah lah sepuluh. Kita dah masuk. Lepas cek tiket, nampak itu semua. Now pergi kat seat. Gila lawa pula. Orang dah start ramai. Belakang ni macam dah start ramai. Best tu. Konser ni boleh bawa air masuk, boleh bawa makanan masuk. Macam enjoy the moment betul. Di first time kita orang ke Arena All Star. So yeah, that's so far okay lah. Suasana ramai dah membajuli Lautan purple. Lautan violet. 2, 1. Sunyi tenang, lembut, bukan lemah. Ia menenangkan badan tanpa suara. Tak berhenti, berani, teguh, walau sendiri. Tidak marah, hanya menyala. Terus berdiri, sentiasa berlari. Bukan separuh, bukan di tengah-tengah. Ini kisah seluruh. Jangan pisahkan aku. Aku bukan satu, tapi antara dua. Aku Violet. Sebelumnya andai ku curah rasa hati, mungkin kini bukan tenang di sana.
konsert Violet Skies Arena All Stars. Kita lalui sama bersama. Sorry. Saya kena sapa satu. Like this. Betul-betul. Jangan macam tu, berlakon je lah. Kenapa dia gelak? Kasih. Kasih kenapa? Dia boleh pegang tak? Dia mati ke hidup? Mati ke hidup? Kasih pegang mana? Kasih pegang. Ah, apa dia? Apa dia? Apa korang macam tu? Ini apa? Ya betul, korang ni. Benda apa? Cacing ke tu? Binatang. Ni apa? Bagus tu. Slime. Ni slime ke Kak Zee? Ni asam Jawa, ini betik, ni selasih. Ni apa? Apa dia? Apa dia?
hati akan menghilang di saat terlena sinar mentari. Hanyalah sang bulan dan bintang kan menghiasi seri malam seorang dusta menadi dekat ini menyapa keluhan yang akhirnya akan mengundang awan. Yakinlah kan bersama, andainya telah tercipta panca persada. Himpunkanlah kekuatan bersama kita dunia, seribu kemanisan harapan dari genggaman suara gelap apabila tiba ketika langit terang jalinan cinta menjadi satu dalam jiwa, relakan tiap keresahan di ufuk kelaman akan cahaya cinta berlinang, berkilauanlah selautan kasih bercahaya, bagaikan butiran permata seolah-olah terapung di permukaannya. Jatuh menjejak kita rindu mengutip kasih yang terdampak. Engkau merangkaikannya satu demi satu dengan kasih sayangmu demi menjadi kalungan asli cintaku. Walau tidak dibasahi hujan, namun terbiasnya menyatakan tiap bulan tidak dibahas, namun cahayanya cukup menerangi bayangan. Harumlah cinta di jiwa selagi kasturi surgawi. Semoga bahagia jadi milik kita. Nama baik selalu
gunung seribu, air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Hanya nafas didengari aku, puas rasa melengkapi lagu, rumah tempat berteduh, kau siaraku, hanya kau dan aku.
Thank you Siti. So nampak ke?